Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Aa, Nama saya Muhammad Dinesh bin Mahsan Saya akan membentangkan tentang tajuk etika keguruan dan hak asasi manusia Sebelum itu saya akan sebut nombor metrik 2024172400053 saya daripada kumpulan DS 2.2. Okey. Okey seterusnya. Okey kita akan masuk dulu apa masuk etika. Etika ni daripada segi bahasa adalah perkataan etika berasal daripada bahasa Yunani iaitu ethos yang bermaksud uh, Adat kebiasaan atau cara hidup atau watak atau akhlak seseorang individu atau masyarakat. Uh, uh, selepas itu adalah dalam bahasa Arab pula, perkataan yang hampir sama ialah akhlak yang juga membawa maksud kelakuan atau perangai. Maksudnya di sini daripada segi bahasa adalah kebiasaan atau uh, watak atau akhlak lah lebih kurang. Okey, untuk masuk etika dari segi istilah pula. Dari segi istilah adalah satu cabang falsafah yang mengkaji prinsip-prinsip moral yang menentukan sama ada sesuatu perbuatan itu betul atau salah, baik atau buruk berdasarkan kepada nilai-nilai yang diterima oleh masyarakat atau individu. Maksudnya uh, dalam mengkaji prinsip-prinsip moral untuk menentukan sama ada perbuatan itu betul atau salah, baik atau betul, eh, baik atau buruk berdasarkan nilai-nilai yang diterima oleh masyarakat atau individu. Okey, seterusnya. Maksud dan konsep menurut tokoh Aristotle uh, dia dia bercakap uh, etika adalah usaha untuk mencapai kebaikan tertinggi eudaimonia. Iaitu uh, kebahagiaan sejati melalui amalan kebajikan, virtua uh, Manakala Al-Ghazali, tokoh Islam Etika berkaitan dengan pembersihan jiwa Dan pembentukan peribadi mulia berdasarkan ajaran Islam Okey, seterusnya Okey, apakah kod etika keguruan Kod etika keguruan Malaysia ialah satu set garis panduan yang digariskan tanggungjawab dan standard tingkah laku profesional yang perlu dipatuhi oleh guru-guru di Malaysia. Kod ini bertujuan untuk memastikan guru menjalankan tugas dengan penuh integriti Profesionalisme dan bertanggungjawab, serta memelihara martabat profesion keguruan. Maksudnya, kodnya di sini adalah dia ada integriti, profesional dan tanggungjawab, serta memelihara martabat profesion guru. Okey, seterusnya kita masuk pula dengan prinsip-prinsip utama dalam kod etika keguruan. Ada 5 prinsip uh, utama dalam kod keguruan. Uh, yang pertama adalah prinsip kesesamaan, yang kedua adalah prinsip keterbukaan, yang ketiga adalah prinsip kerahsiaan, yang keempat adalah prinsip kesetiaan, yang kelima adalah prinsip ketekunan. Okey, kita masuk dengan prinsip yang pertama adalah prinsip kesaksamaan iaitu sebagai seorang guru kita hendaklah memberikan perhatian dan pengajaran kepada semua murid tanpa sebarang diskriminasi. Ini termasuk tanpa mengira bangsa, agama, jantina, bahasa, kepercayaan politik atau status sosial Semua murid aa, berhak mendapat layanan dan peluang pendidikan yang sama dan adil Okey, kita masuk dalam aa, prinsip yang kedua adalah prinsip keterbukaan Prinsip keterbukaan Seorang guru mestilah bersikap jujur dalam semua hubungan dan tugasan dia lebih kepada kejujuran ini penting bagi membina kepercayaan antara guru, murid, ibu bapa dan rakan sekerja. Okey, untuk yang nombor tiga pula, prinsip kerahsiaan. Prinsip uh, ini menekankan agar guru menghormati hak setiap murid dengan tidak mendedahkan maklumat sulit kepada pihak yang tidak berkenaan. Ini termasuk maklumat peribadi atau akademik murid yang harus dijaga kerahsiaannya. Okey, yang keempat adalah prinsip kesetiaan. Guru juga harus menunjukkan kesetiaan kepada profesion keperguruan dan institusi pendidikan. Ini bermakna kita sentiasa menyokong dan menjunjung tinggi martabat profesion guru. Okey yang last kali prinsip ketekunan di mana uh, guru perlu melaksanakan tugas dengan rajin dan bersungguh-sungguh usaha ini mestilah sejajar dengan kemajuan ekhtisas dan sosial agar pendidikan terus relevan dan berkualiti Maksudnya kesimpulannya kelima-lima prinsip ini menjadi panduan penting untuk membentuk guru yang beretika, profesional dan dihormati oleh masyarakat. Okey, untuk next terusnya contoh kod etika keguruan. Tanggungjawab terhadap murid iaitu Seorang guru hendaklah menunjukkan kasih sayang, keadilan dan prihatin terhadap setiap murid tanpa mengira latar belakang serta mengelakkan sebarang bentuk diskriminasi atau layanan yang tidak adil. Hmm, kat sini kita dapat lihat hmm, kita berdua bertanggungjawab terhadap murid. Contoh apa amalan amalannya memberi peluang yang sama kepada semua murid untuk menyertai aktiviti kelas. Contohnya kita bagi semua murid untuk menyertai aktiviti kelas. Kita jangan macam jangan pilih kasih atau pilih bulu. Kita pilih suka pilih orang ini, kita tak suka pilih orang ini. Kita kena bagi sama rata. Okey, yang kedua adalah tidak membezakan murid berdasarkan pencapaian akademik dan status keluarga. Uh, kat sini dia lebih kepada uh, kita kita tidak boleh macam kita lebih dekat uh, pencapaian akademik. Kita tidak bezakan antara murid yang pandai dan murid yang kurang pandai. Atau kita bezakan juga dengan status keluarga dia sama ada orang kurang bermakup, berkemampuan atau orang ada yang kaya. Kita tidak boleh membezakan sebab kita perlulah adil dalam mm, setiap tugasan. Okey, yang seterusnya adalah menasihati murid secara berhemah dan tidak memalukan mereka di khayalan ramai. Maksudnya kalau murid dia ada masalah contoh tak bawa buku contoh dia bermain bermain sampai sampai merosakkan barang. Kita sebagai guru yang ada professional code etika perlu menasihati secara berhemah bukan memalukan mereka depan kawan-kawan yang lain. Ah, ha. okey seterusnya hak asasi manusia. Di mana hak asasi manusia adalah hak yang dan kebebasan asasi yang dimiliki oleh setiap individu tanpa mengira bangsa, agama, jantina atau status sosial. Ini adalah universal dan tidak boleh dicabut. Hmm dalam sini kira kita hak hak ni adalah kebebasan asasi yang dimiliki oleh setiap orang tanpa latar belakang, tanpa mengira bangsa, agama, jantina dan status sosial. Dia bersifat menyeluruh, bersifat ter uh, menyeluruh dan tidak boleh dicabut. Okey, seterusnya. Okey, kita masuk pula dengan isu apa yang isu yang yang sekarang dibangkitkan. Yang pertama, uh, yang yang saya saya rasa isu yang yang sekarang yang tengah naik adalah isu guru cederakan murid. Kita tengok ada tiga gambar tiga berita tentang guru cederakan murid. Kita tengok gambar yang pertama. Guru didenda RM4,900 mengaku bersalah cederakan empat pelajar. Ini berlaku di MUA. MUA Johor. Uh, dia uh, mencederakan, uh, guru mencederakan empat pelajar. Patutnya kita tidak boleh mencederakan murid-murid. Uh, Okey, untuk gambar kedua adalah guru pukul murid guna penyapu. di perintah bayar ganti rugi 85000. Ini lagi dahsyat sampai menggunakan objek. Kalau seorang guru tidak perlu tidak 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 perlu ada emosi yang tidak stabil macam ni. Kita sebagai guru ada perlu lah. asur perlu uh, mempunyai sifat sifat orang kata yang baiklah kiranya yang boleh mengawal keadaan okey untuk gambar yang ketiga murid dakwa guru tampar tumbuk yang ni biasa buat memang banyak kes macam ini okey Seterusnya Tadi kita dapat lihat dalam berita. Sekarang kita nak tahu apakah bentuk-bentuk keganasan oleh guru yang menyalahi hak asasi. <coughs> yang pertama uh, yang pertama memukul menggunakan objek yang keras. Tindakan ini bukan sahaja menyebabkan kecederaan fizikal tetapi juga memberi kesan psikologi jangka masa yang panjang kepada murid. Ia adalah satu bentuk penderaan yang jelas yang bertentangan dengan prinsip keselamatan dan kesejahteraan pelajar. Okey, yang kedua adalah merotan sehingga meninggalkan kesan fizikal seperti lebam, luka atau trauma. Walaupun rotan kadangkala dianggap sebagai satu bentuk disiplin, namun apabila dilakukan secara berlebihan sehingga mencederakan murid, ia sudah termasuk dalam kategori keganasan atau penderaan. Okey, yang ketiga. Uh, mendera secara mental dan emosi ini termasuk dalam bentuk keganasan yang menyalahi hak asasi di mana kesan penderaan mental ini tidak uh, mungkin tidak kelihatan secara fizikal tetapi ia boleh meninggalkan luka yang mendalam dalam jiwa murid-murid kita next kepada okey untuk Perpektif undang-undang di Malaysia. Yang pertama adalah kanun kesesaan. Uh, panel code di bawah kanun kesesaan terdapat beberapa section yang boleh dikenakan terhadap guru yang didapati mencederakan murid seperti section 323 sengaja menyebabkan kecederaan ringan. Uh, Seksyen 2, 3, 2, uh, 324 sengaja menyebabkan kecederaan dengan senjata atau benda berbahaya Ni yang tadi lah yang menggunakan penyapu ok untuk section 325 Mencederakan dengan niat menyebabkan kecederaan yang parah. Okey, kita next. Terusnya adalah yang nombor dua. Sekejap. Akta Kanak-Kanak 2001 di mana di bawah Akta Kanak-Kanak 2001 kanak-kanak yang di bawah umur 18 tahun dianggap sebagai kanak-kanak dan dilindungi daripada sebarang bentuk penderaan atau penganiayaan. Sekiranya seorang guru didapati mencederakan atau mendera murid yang masih di bawah umur 18 tahun tindakan tersebut boleh diambil sebagai peneraan kanak-kanak. Akta ini juga memberikan kuasa kepada pihak berkuasa untuk mengambil tindakan terhadap mereka yang terlibat dalam peneraan kanak-kanak termasuklah guru. Okey, seterusnya. Implikasi tindakan guru yang mencederakan murid. Hmm. Ha, tindakan guru yang menceritakan murid mempunyai pelbagai pelbagai implikasi yang boleh memberi kesan besar, bukan sahaja kepada guru tersebut, tetapi juga kepada kepada murid keluarga. Sistem pendidikan secara keseluruhan ada 5 implikasi. Yang pertama adalah implikasi terhadap guru, yang kedua adalah implikasi terhadap murid, yang ketiga adalah implikasi terhadap keluarga murid, yang keempat adalah implikasi terhadap institusi pendidikan dan komuniti dan yang kelima adalah implikasi terhadap undang-undang dan polisi pendidikan. Di mana yang pertama aa, implikasi terhadap guru Guru yang mencederakan murid boleh berdepan dengan tindakan disiplin Digantung tugas atau dibuang kerja Malah ada kes yang boleh dibawa ke muka pengadilan dan dikenakan hukuman di bawah undang-undang Contohnya tadi aa, yang kena denda RM4,900 ada yang guru yang kena denda RM85,000 sebab menggunakan penyapu pukul murid. Okey, yang kedua adalah implikasi terhadap murid. Kesan terhadap murid. Murid yang menjadi mangsa bukan sahaja mengalami kecederaan fizikal. Malah boleh mengalami trauma, emosi dan kehilangan kepercayaan terhadap guru dan sistem pendidikan. Okey, untuk yang ketiga, implikasi terhadap keluarga murid. Keluarga murid mungkin hilang kepercayaan terhadap sekolah, guru, lalu menyebabkan konflik antara pihak sekolah dan ibu bapa. Ini juga boleh menjejaskan hubungan antara komuniti dan institusi pendidikan. Okey, seterusnya untuk yang keempat, implikasi terhadap institusi pendidikan dan komuniti. Insiden seperti ini mencemarkan imej sekolah dan boleh menjejaskan reputasi institusi pendidikan itu sendiri ke secara keseluruhan. Kepercayaan masyarakat terhadap sistem pendidikan turut terkesan. Okey, untuk yang last sekali, yang kelima adalah implikasi terhadap undang-undang dan polisi pendidikan. Di mana kes ini seperti mendorong pihak berkuasa untuk meneliti semua dasar dan garis panduan berkaitan disiplin di sekolah serta mungkin membawa kepada perubahan dalam undang-undang dan polisi pendidikan. Okey, seterusnya okey, seterusnya adalah cadangan penyelesaian dan langkah pencegahan. Yang pertama adalah dari segi latihan profesionalisme. Adalah penting untuk mewujudkan menyediakan latihan wajib kepada semua guru yang merangkumi pelbagai aspek penting. Latihan ini harus menekankan pengetahuan tentang psikologi kanak-kanak supaya guru memahami perkembangan emosi dan tingkah laku murid secara yang lebih mendalam. Dengan pengetahuan ini, guru akan lebih peka terhadap keperluan murid serta mampu mengesan sebarang perubahan atau masalah sejak awal. Okey, seterusnya pengurusan emosi turut menjadi elemen penting dalam latihan ini guru yang mampu mengawal emosi dengan baik uh, lebih profesional dalam berhadapan dengan cabaran bil di bilik darjah ini seterusnya mengelakkan berlakunya tindak balas agresif atau hukuman yang tidak wajar ke atas murid latihan tentang disiplin teknik disiplin berhemah pula akan memberi panduan kepada guru untuk mendidik murid melalui pendekatan yang lebih mesra, adil dan efektif secara keseruhannya. Latihan profesionalisme ini bertujuan untuk melahirkan pendidik yang cekap, empati dan beretika tinggi. Okey, seterusnya adalah uh, penungguhan kod etika juga merupakan langkah penting dalam memastikan kesejahteraan murid sentiasa terpelihara. Salah satu cadangan utama ialah dengan menyediakan saluran aduan yang selamat dengan A kepada murid dan ibu bapa. Ini membolehkan mereka melaporkan sebarang aksiden keganasan atau penderaan atau salah laku yang berlaku di sekolah tanpa rasa takut atau tekanan. Saluran ini terjamin kerahsiaan seperti disokong dengan tindakan susulan atau tulus dan adil. Peneguhan kod etika ini bukan sahaja memberi perlindungan kepada murid, malah turut menjadi garis panduan jelas kepada guru dalam melaksanakan tugas mereka. Dengan adanya kod etika yang kukuh, profesional keguruan akan terus dihormati dan diyakini oleh masyarakat. Okey seterusnya pendekatan disiplin yang positif memainkan peranan penting dalam membentuk sahsiah murid. Hukuman fizikal yang bersifat menghukum dan boleh memberi kesan negatif kepada emosi murid perlu diganti dengan kaedah disiplin yang lebih uh, yang lebih membina. Antara contoh pendekatan disiplin positif yang boleh diamalkan ialah sesi kaunseling peneguhan tingkah laku baik atau aktiviti refleksi murid. Kaunseling membolehkan murid mengenal pasti punca tingkah laku bermasalah mereka dan mencari jalan penyelesaian yang sesuai. Peneguhan tingkah laku baik pula memberi dorongan kepada murid yang untuk sentiasa berkelakuan baik apabila uh, usaha dan perubahan mereka diberi pengiktirafan. Di samping itu, ah, refleksi murid membantu mereka menilai semula tindakan yang dilakukan dan menyedari kesan yang terhadap diri sendiri dan orang lain. Okey, seterusnya adalah sokongan terhadap guru. Ah, sokongan terhadap guru tidak juga penting. Guru sering berhadapan dengan tekanan kerja yang tinggi seperti beban kerja yang banyak kegangan masa, cabaran untuk menangani masalah. Oleh itu, langkah sokongan uh, sosiologi amat diperlukan. Memberi ruang kepada guru untuk meluahkan tekanan kerja secara sihat adalah antara langkah yang boleh dilaksanakan. Okey, ini termasuklah mengujudkan persekitaran Ayat kerja yang menyokong seperti pembincangan sesama rakan sekerja, menyediakan perkhidmatan kaunselor kepada guru, serta menjalankan program kesejahteraan emosi dan mental di peringkat sekolah. Apabila guru diberi peluang untuk mengurus emosi dan tekanan, mereka... Dengan cara yang betul mereka akan menjadi lebih cekap dan tenang dalam melaksanakan tugas mendidik anak-anak murid. Kesimpulannya, pendekatan kesimpulannya, penutup uh, hak asasi kanak-kanak merupakan tanggungjawab bersama semua pihak termasuk ibu bapa, masyarakat khususnya para guru serta murid berakhlak berhak untuk mendapatkan pendidikan dalam persekitaran yang selamat, harmoni dan bebas daripada sebarang bentuk keganasan atau penderaan. Tindakan mencederakan murid bukan sahaja menyalahi etika profesion keguruan, malah melanggar undang-undang serta mencabuli hak asasi manusia yang dijamin oleh perlembagaan dan konvensyen antarabangsa oleh itu guru-guru hendaklah sentiasa peka berhemah dan ber berperi kemanusiaan dalam mendidik serta membimbing murid agar proses pendidikan berjalan dengan penuh kasih sayang hormat dan nilai murni pendidikan yang berkesan bukan sekadar menyampaikan ilmu tetapi dia membentuk insan yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek. Sekian, terima kasih. Ini adalah rujukan yang saya dapat. Okey, seterusnya Okey, terima kasih.